Racing ni size 53, hard compress. Yang penting hard compress. Dia punya piston tu nampak. Dia cembung sikit. Nampak dia lonjol cembung sikit. Jadi cembung ni fungsi dia untuk menghasilkan top speed yang padu lah. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan kongsikan kepada tuan-puan tentang piston dome. Piston hard compress. Okey, ini adalah piston hard compress. Blok racing size 53 piston dome. Telah buat pocket valve. Ngam-ngam pasang je. Kalau sangkut sikit, leh je sikit lagi. Tak ada masalah. Kebiasaan untuk motor tak jet road, cam sesuai memang ngam, pasang je terus. Sebab pocket valve, minyak dengan exhaust telah dibuat lah cun-cun untuk tuan-puan kan? Jadi jika tuan-puan pakai, memang akan menjadikan motor tuan-puan laju lah. Kalau motor tuan-puan nak laju, motor standard, tak nak usik yang lain, tak nak usik apa-apa, nak rasa pick up lah, top speed lebih sikit, tukar pakai blok racing ni size 53, hard compress. Yang penting hard compress. Dia punya piston tu nampak. Dia cembung sikit. Nampak tak? Dia bonjol cembung sikit. Jadi cembung ni fungsi dia untuk menghasilkan top speed yang padu lah. Untuk menghasilkan mempatan yang kuat kat letupan dia tadi. Ni adalah piston dome lah. Yang ni yang jenis semi punya. Kalau full, kalau full dome, ada tinggi sikit, motor tajam sikit kan. Ini kira motor standard pun boleh pakai, sesuai, tak ada masalah. Jadi jika tuan-puan pakai, memang akan rasa perubahan yang ketara lah kepada motor standard tuan-puan kan. Pakai blok ni, pakai blok ni, set sprocket tadi, kelajuan dia, pick up dia akan bertambah punya. Tak payah tukar CDI, tak payah tukar apa lagi. Tukar je blok size 53mm ni yang telah dibuat pocket valve. Jadi tuan-puan pakailah ni. Slip dia lebih kurang macam standard kilang. Dia tak terlalu panjang kan. Okay, pakai memang ngam-ngam soy lah kat motor tuan-puan. Jika tuan-puan berminat nak order blok racing ni, King CDT bagi package lah. One set lah dapat. Dapat ni. Dapat piston dome. Dapat piston dome. Siap korek pocket valve lah. Lepas tu dapat dia punya rod ni. Apa ni, dia punya penyambung connecting rod dengan piston ni. Sub ni kan. Lagi dapat ring piston. Dapat ring piston one set. Lepas tu dapat lagi ni. Clip dia. Clip piston. Supaya tak tercabut lah klip tuan-puan. Tuan-puan kena ingat, apabila tuan-puan pasang blok baru kan, King CDT bagi tip sikit ni. Tuan-puan pastikan klip ni masuk betul-betul kat dalam lingkaran dalam ni. Nampak? Nampak? Dia macam ada rumah dia. Pastikan klip betul-betul masuk dalam rumah dia tu, rumah klip tu. Kalau tuan-puan pasang tak rapat, nanti klip ni dia akan tercabut, dia masuk dalam blok. Dia masuk dalam blok, lepas tu klip ni bergesel dengan piston, piston dengan ring. Habis lah, calar dalam. Biasa kalau kes-kes macam ni, memang dalam lah. Dia punya makan blok tu kan, sebab tercabut. Tapi tak nak bagi tercabut, tuan-puan boleh pasang betul-betul. Memang rumah dia tu dah buat cun-cun dah kan. Kecuali tuan-puan salah pasang kan, masuk tak betul, terkeluar sikit. Dia memang kena masuk klip ni dalam rumah dia tu. Nampak? Macam longkang kan. Macam longkang tu, itulah rumah klip. Jika tuan-puan pasang dengan betul, insyaAllah tak ada apa-apalah. Benda-benda macam ni nak buat kena teliti kan. Buat teliti. Lepas tu dah pasang blok ni,
Marking tuan-tuan boleh ikut marking original. Boleh ikut marking original, memang dah diukur, diuji, memang ngam untuk marking standard DFI. Kan? Memang sesuai lah. Jadi apabila tuan-puan ikut marking standard original DFI, dia akan menghasilkan sesuatu pickup yang seimbang dan top speed yang padu, laju. Kan? Jadi tuan-puan kena ingatlah. Okey, untuk main lock throttle, pakai blok size 5.3 piston semi dome ni, tuan-puan boleh upkan minjet saja. Yang paling best ya, King CDT nak bagi tahu tuan-puan, apa ni, sahabat-sahabat CDT hanya perlu menukar minjet saja. Contoh EFI, minjet dia size standard 75, tuan-puan boleh upkan kepada 80. Upkan kepada minjet size 80. Ingat tu, size apa? 80, pandai tuan-puan. Okay, jadi sahabat-sahabat CDT, kalau nak main lock throttle, pastikan tukar size 85. Lock throttle ni maksud dia, tuan-puan memang nak long distance. Maksud dia nak out throttle straight. Kalau nak main highway, nak main top speed yang orang panggil gila-gila punya, kan? Orang panggil yang power-power punya, tuan-puan boleh pakai minjet size 85 untuk spec blok 5.3 ni lah, piston dome ni. Tuan-puan akan rasa top speed tu memang sedap layan. Memang sedap layan, betul, rasa smooth engine. Rasa macam engine tu orang panggil apa, rasa lembut je. Sebab apa dia rasa macam lembut? Ada sebab minyak tadi dia sejukkan kita punya piston dengan silinder, dengan silinder blok ni. Jadi tak panas. Apabila tak panas, daya geseran yang berlaku agak kurang berbanding tuan-puan tak set, tak set minjet. Apabila minyak kurang, tuan-puan tak set minjet, maka akan berlakulah jam, jam panas. Okey, kebiasaan kalau jam panas ni, tuan-puan boleh start lagi lah. Tapi ingat, kalau jam jam blok, dia lekat terus. Ataupun jam jam rod, dia akan lekat terus piston dan rod tuan. Lekat. Paling menghampakan, paling orang panggil menyedihkan kita, motor kita akan jadi macam ni. Rod dengan piston hilang. Orang panggil apa ni? Raid. Bukannya orang je boleh raid, piston pun boleh raid. Dengan rod-rod sekali hilang. Raid habis, kan? Tak tahu dia nak pergi mana, kan? Jadi pentingnya setting minjet pilot dengan betul adalah untuk kategori main dekat-dekat, main jalan-jalan kampung, nak jimat minyak, nak save minyak sikit, boleh pakai 80. Tuan-puan pakai je blok ni, tuan-puan boleh pakai terus minjet saiz 80 untuk main dekat. Ingat ni. Ingat. Tulis. Ambil buku, ambil pen. Ataupun dalam nota, download aplikasi nota kat apa ni? Telefon tuan-puan, kat Android ke kat iOS ke, kan? Tuan-puan tulis dalam nota tu, blok 5.3, piston dome, dah siap pocket valve ni apa semua, kan? Untuk engine standard, tuan-puan pakai minjet 80 untuk main dekat. Tulis. Jadi untuk main jauh, untuk main long distance, main highway, nak lock throttle straight, tuan-puan kena pakai size 85. Untuk kategori ni, orang panggil apa, kategori standard modified lah. Tuan-puan buat blok je, kan? Tuan-puan buat blok, set carburetor dengan dengan sprocket je, untuk bagi seimbang kuasa yang dihasilkan, kan? Pick up dan top speed yang dihasilkan. Jadi pentingnya set minjet pilot. Okey, jika tuan-puan tak tahu nak beli kat mana minjet apa semua, tuan-puan boleh WhatsApp King CDT. King CDT akan bagi package lah, sekali minjet. Minjet size berapa? Tuan-puan kena bagi tahu King CDT lah. Tuan-puan nak main dekat ke ataupun nak main highway? Kalau nak main dekat, King CDT bagi size 80. Kalau nak main jauh, long distance, King CDT bagi size 85. Kalau macam sprocket pun sama,
tuan puan bagi tahu berat tuan puan berapa, nanti King City kira kan. King City akan bagi package sekali dengan belok one set, minjet dengan set set apa ni, sprocket lah. Untuk set sprocket ni kalau nak ringan ambil 415. Rantai 415 one set dengan sprocket lah, saiz 415. 415 ni dia nipis sikit kan, rantai dia punya sprocket tu nipis sikit, jadi ringan lah. Jadi dengan kategori engine tuan puan standard modified, memang sedap lah lain top speed kan, mana cepat lah. Pusingan tadi sebab dia ringan sikit, dia mudah tarik. Kalau macam berat ni lambat sikit lah, tapi lambat sikit je. Kalau saiz 420 ke 428 ke, tapi King City kongsikan kepada tuan puan, tuan puan pakai 415 lah kan. Untuk kategori spek 53 ni tak risau sangat, apa ni, rantai tu putus, sebab 53 ni kategori standard modified lagi kan. Kalau dah jet road tu yelah. Tapi King City nak bagi tahu motor King City dulu macam motor EFI tak berlaku lagi lah. Sprocket tu jadi bulan, bulan sabit macam ni kan, dia kan straight, dia jadi jenuh, dia jadi set, dia, mata tu jadi bengkok. Yang tu yang jadi bengkok bukan motor EFI, motor SC King City. Yang tu bengkok sebab spek dah jet road kau-kaunya, blok memang besar boleh masuk tangan kan. Yang tu memang pakai 415 memang jadi bulan lah kita punya sprocket pickup dia tu, memang hui tak boleh nak cakap lah kan. Kalau tuan-puan nak tengok King City test motor dengan test motor lumba dengan Dabaa dengan 125, sahabat-sahabat boleh ni lah, boleh type apa ni, SC King City, check lah yang lumba dengan Dabaa dengan 125 tu ada kan. Jadi jadi macam bulan bulan sabit lah, dia jadi macam sengit kan, sebab terlalu pick up. Jadi untuk kategori 53 ni tak perlu risau lah poket tu jadi bulan, sebab pick up dan top yang dihasilkan orang panggil apa, seimbang, tak terlalu kuat tak terlalu tak kuat, macam tu. Jadi macam tu lah kisah dia. Jadi King City bagi package lah. Kalau tuan puan nak, tuan puan WhatsApp nombor King City di bawah ni, tuan puan beritahu King City saya nak memiliki blok blok apa ni, saiz 53 piston dome, piston dome ni dengan package lah. Tuan puan bagi tahu King City, tuan puan nak main highway ataupun main dekat, nanti King City bagilah. Contoh tuan puan nak main highway, King City bagi saiz 85. Kalau tuan puan nak main dekat, King City bagi 80, saiz minjet lah. Pilot tak boleh tukar lah, yang tu yang bestnya, jimat kan. Yang seterusnya, tuan puan bagi tahu kalau nak package sekali dengan sprocket one set, sprocket one set dapat sprocket depan, sprocket belakang dengan rantai one set, tuan puan boleh bagi tahu nak saiz apa. Lepas tu tuan puan bagi tahu message tu King City, cakap nak main highway lah, nak rantai tu yang tahan kan. Jadi King City bagi package lah. Lepas tu bagi tahu berat badan tuan puan untuk King City buat kiraan untuk kesesuaian saiz poket depan dan belakang untuk motor tuan puan. Jadi jangan risaulah. King City akan tolong tuan puan untuk mencapai kelajuan yang sebenar. Setiap perkara, modal duit yang kita keluarkan untuk beli barang-barang, King City akan pastikan tuan puan akan merasai perubahan dari segi pick up dan top speed. Tapi yang paling penting untuk menjadikan mesin ni sempurna, pastikan buat di bengkel ataupun foreman yang berpengalaman lah. Kena pastikan dulu, jangan main hantar je kan. Kena pastikan dulu foreman tu memang boleh pasang dengan baik baru kita hantar. Sebab kalau salah pasang, salah setting apa semua, tak laju juga motor kita, membazir lagi duit kita kan, rosak pula apa semua. Jadi tak nak King City, tak nak sahabat-sahabat rugi kan, kesian sahabat-sahabat nak cari rezeki susah. Jadi King City bagi tahulah, macam tu.
Setakat ni sajalah perkongsian King Sidity. King Sidity doakan tuan-puan berjaya dunia dan akhirat. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jika tuan-puan belum subscribe, boleh tekan subscribe, butang subscribe, logo CDT tu di sebelah kanan. Kalau belum subscribe lah, kalau dah subscribe tak payah tekan. Kalau tuan-puan nak tengok video-video King CDT yang seterusnya, boleh pilih lah kat ni, kat sebelah kiri ni. Jika tuan-puan nak tengok banyak lagi video-video King CDT, nak pilih-pilih, boleh tekan logo cahaya di atas tadi bawah. Itu tekan video, nanti banyak lah keluar video. Pilih lah nak tengok video, nak belajar tentang apa. Jika tuan-puan ada cadangan, ada perkara-perkara yang tuan-puan nak belajar lagi, King Sidity pun bukan pandai sangat pun. King Sidity pun biasa-biasa je. King Sidity pun masih belajar. Jadi King Sidity pun ilmu tu masih kurang. Sikit je ilmu King Sidity. Tuan-puan mungkin lebih banyak, lebih pandai kan? Macam tu lah. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.